Ali, eu me saio hoje, né? Não tinha dois moi. Ah, tu quer dizer? Communication lead. Ok. Ya, yeah, salut, dia salut. Macam mana nak buat tu? Satu, dua, tiga, salut. Good. Ya. Wah, bila tak update ini. Thank you, Tonja. Tengok thumbs up dia, lame eh. Tengok thumbs up dia. Hanya? Bagilah ke depan. Hanya. Cuma dah. Ya. Oh, dia siap thumbs up dulu. Tak boleh itu buat dia macam tu. Aku tak cuba make sense kan. Yeah, I am ready to intermingle. Oh, aku sih game ni. Tak kau, tak kau rasa smooth tak? Smooth. Smooth. Dia aku crash bodoh. Oh man. Man. Kita cukup team eh. Walaupun baru nak tell. Tak apa, kita bukti kan. Power up pun kita boleh kalah. Requesting mobile suit team. Boleh. Power up pun kita boleh kalah. Boleh. Aku percaya boleh. Semestinya. That's the spirit. Right? I like it. Cik, jangan tak cik terlepas ke mata. Jom, lepas tu ada cik E. Ya, aku pergi, ada apa. Okay. Kau buat, backup. Diorang pergi naik atas jawatan ni, confirm seorang sini. Ah, ya, serang ni. Ada tau, aku ramai. Dia tak keluar radar aku tu, apa lah. Tapi radar aku tu detect jauh. Haa, ada setengah jam, dia tak keluar radar aku. Boleh awak. Dekat dinding tu. Aku tengah charge. Buat apa aku buat release dekat dinding pula. Jadi jangan ada orang datang. Ada orang datang. Oh my, pandai rimba tu. Oh dia datang. Bisa ni tu minggu kan. Wan belakang. Bisa belakang aku tahu. Mana? Ya, aku datang. I'm coming, brother. Requesting to sortie. Dah mati. Dah. Tapi aku baru repair kereta aku. Aku ngazik. Okay, aku dah repair. Aku mekanik yang dunia ni, elok dia. Tapi kereta repair kan dalam sini. How are you? I'm under the water. Asyik, aku dah lain. Masih apa sih dorang nampak itu? Tetap bom masih, tetap bom pakai pekak lah. Dorang tak ada, dorang tak ada, dorang tak ada. Ah, aku serah. Tau. Azih, aku rasa dorang sedar, dorang datang. Cepat Azih. Dorang tengah datang. Oh my god, aku nampak satu. Okay, nice. Amat. Nah. Aku tak buka lagi ni aje. Tak. Bet. Azul orang tak. Gila aku destroy kat depan dia orang. Tak ada benda tu destroy aku sekali kat situ. Gila aku rasa aku pas. Tua. Pasir belah. Oh, back carrier. Aku ada itu. Okay, nice. Kita berjaya. Itu lah. Eh, kita punya base kita tengah kena push weh. Guys, nice. Aku tak nak keluar. Let's take home macam tu. Siapa support? You. Jaga weh. Dua bawa. Tiba-tiba dosok. Oh, base lagi valuable kalau dalam ini ni. Oh, ya? Yeah. Oh, dia kata. Aku mati. Bye-bye. Woi, dari mana? Kau buat apa sih? Aku nak panggil ni.
support. Okay, okay, nah. Ada orang tengah datang. Bobby, I'm ready. Long range communications established. Target confirmed. Nice ah. Long range supporting fire incoming. Don't. Bye, have a great time. Bobby melalut dia terbang. Kita menang. Nice. Oh, no, aku slide selokan. No, aku slide. Kita menang gila 4 orang eh. Dua. Mak, dapat. Gila tu. Gila, berada. Gila.